Okay guys, welcome to this channel guys. Sebelum tu pernah terlambat, bantu saya guys dengan butang subscribe, like, komen dan share, insyaAllah. Jom guys, kita teruskan lagi berniaga guys. Kita tambah barang kita lagi guys, jom. Oh ni air ni dah ada, kita simpan tepi dulu guys. Apple kita pun letak tepi. Dia boleh simpan dalam store guys, jom. Dia simpan dalam store. Kita ada store guys, bismillah. Buat apple guys. Jom guys. Masa itu emas guys. Tutup guys. Kotak tu boleh tak? Kat tepi ni. Okay, kita biarkan dulu kat situ sebab kita nak top up senang nanti guys. Silap guys, buka guys. Okay, bismillah. Itu susu guys, okay. Susu produk apa saya tak tahu. Susu yang boleh telur guys, telur ke? Baru saya tahu guys, yang telur pun kena dalam bentuk ais guys. Okay guys. Hilang mana? Ni guys. Guys, jangan buang merata-rata guys, sampah. Ni. Jelly O guys. Jelly O ada tempat lagi tak? Jelly O ke roti? Roti ada tempat. So, jelly O kot. Okay guys. Seterusnya guys. Fruity fruit ni saya rasa dah ada, kita just tambah je. Dah cukup dua je lagi guys. Kita letak je kat situ kejap. Orange guys. Orange juga kena tambah guys. So besok kita jual habis-habisan guys. Kenapa tak muat guys? Okay, banyak lagi guys barang, cepat guys. Dah 2 minit guys. Jom dia laju. Ni apa ni? Apa benda ni guys? Di sini ya? Tak boleh. Okay guys, ni kita tak dalam store dulu guys. Apa ni barang apa ni? Little Italy. Okay guys. Cepat guys, cepat. Ini pelantar kacang. Alamak, majlis kacang tak ada guys kat sini. Di mana store dulu guys, jom. Nanti bila dah barang dah habis, kita tambah. Dia yang peliknya dekat rak tu guys, dia tak boleh banyak-banyak, apa nama, banyak barang lain tak boleh. Pelik kan guys. Nampak tu. Dia kena letak benda yang sama je. Mana kita beli banyak benda sama guys, kan? Susu nak tambah guys. Ada muat lagi tak? Kita letak tepi dulu guys. Nanti senang kita nak tambah guys, senang. Kita kalau letak jauh-jauh, kopi guys. Kopi tak muat guys. Kita perlukan lagi rak guys. Atas boleh tak? Tak boleh guys. Kita terpaksa susun dalam store guys. Yang baki-baki kita seterusnya guys. Susun dalam store. Ini apa ni? Ini kena simpan kat mana? Kita ada margarine guys. Sekejap, kita letak dulu tepi sini. Sekejap, kita tengok ni warna apa. Sugar. Gula kita boleh sampai 2 guys. Tamak betul kita. Simpan dalam store guys, jom. Gula kita simpan dalam store guys. Biasalah tu guys, gula memang simpan dalam store. Barang mahal guys, barang subsidi kita letak dalam store guys.
Letak dalam store. Okey guys, ini kita rasa-rasa lah. Yang ini kita kena letak dalam peti ais. Kalau tak silap. Ha. Okey, kita letak sampai situ, kita letak. Ha. Okey guys, terbaik kan guys. Okey, sebelum kita mulakan kita punya game, saya nak ubah harga dia. Harga dia dah okey. Ada beberapa barang saya kena ubah harga guys supaya ini dah okey. Supaya dia lebih bermutu tinggi guys, bermutu tinggi lah. Okey, ni batu ni. Dah okey. Okey guys, ini barang dia. Beberapa kita kena ubah harga dia guys. OT tak apa. Ini dah okey guys. Oh, roti ni kosong guys. Patutnya ni. Ah, beberapa barang kita kena ubah harga dia sebab kita letak sikit murah sangat guys. Yang ni dah okey guys. Okey guys. Seterusnya mam dah terbaik. Tak boleh masa kita end day dulu guys. Apa nama kita akan tagih lepas ni kita nak beli rak satu lagi guys insya-Allah. Kita okey macam biasa nak naik. Remove iklan kena. Okey guys, hari ni kita jom cuba upah orang guys. Lepas tu kita tengok. Jom guys. Cepat-cepat. Work time. Kalau ni. Oi, mahal. 120. 160 lah. Not enough resource. Kena berapa? Resource ni apa? Oh. Kena ada duit cash dulu guys. Orang sampai guys. Jom guys. Orang sampai. Selamat datang. Oh, dia kena ada duit cash dulu. Bayar gaji dulu baru boleh kerja. Okay guys, baru faham. RM45. 40. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Terima kasih bang. Oh, yang abang beli banyak bang. Terima kasih bang. Abang memang. Wih, ni untuk kenduri bang. RM69. Titik 61 guys. Terima kasih bang. Kurang payment. 69. Oh, terbalik guys. 61 guys. Oh, kita maaf bang. Saya silap guys. RM10 tu 97. 50, 60, 70, 80, 90, 7, 50, 60, 7. Ah, terima kasih bang. Guys, kita target hari ni untuk beli satu rak kosong lagi guys. RM10, 93, 50, 60, 70, 80, 90, 1, 2, 3. Terima kasih bang. Ada rak kosong tak guys? Ah, rak kosong guys, rak kosong. Kejap. Ambil ni. Minta apa-apa, sorry bang. Ada rak kosong lagi tak? Roti. Okay. Oh, bawah kosong ya bang? Oh, kosong bang, kosong. Okey, letak dulu. Place dulu, kosong. Okey, abang tepi bang, masih bang. Abang kejap bang. Oh bang, abang nyesem. Alah, tepi sikit bang, abang nyesem. Alah, ada barang. Saya tak nampak. Tak apalah. Tak apa guys, jom ni guys. Kita layan customer. Tak maaf bang, abang nyesem. Kita perlukan rak lagi guys. Perlu lagi hari ni kita beli rak je. 40. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Terima kasih bang. Minta maaf lambat. Roti 2 bang eh. RM7 bang eh. RM7.78. Terima kasih bang. Air bang eh. RM16.55 eh bang. RM55 bang. Okay bang. Terima kasih bang. Oh buah bang. Alhamdulillah bang. Sihat bang. Terima kasih bang, abang memang handsome. Saya nak tengok bang, ada barang kosong lagi. Rak kosong. Kenapa dia tak nak kosongkan rak dulu guys?
Sekejap. Ada tembok. Ah, ni kosong. Sekejap. Ah, abang kejap, bang. Bawah ni apa ni? Sekejap. Kuruti baik. Hey. Okay. Ni apa ni? Ah, tambah air, guys. Okay, guys. Ni buah apa ni? Buah, guys. Tambah buah, guys. Sekejap. Okay, guys. Jom, jom, jom. Terima kasih, bang. Minta maaf, abang kena menunggu, bang. Abang, saya pekerja tak cukup, guys. Eh, silap. Titik 50 sen. Terima kasih, bang. Kena ingat, bang. Eh, ingat, guys. Kita nak nak upah orang, kita kena ada duit dulu, guys. RM11 berapa? Eh, 10. 10, 11. Alamak, 11, 42, guys. 42. Terima kasih, bang. So, kita upah orang tu besok, insyaAllah, guys. Kita cuba lagi besok, 86. Hari ni masa dah nak habis, kan? Lagi 4 jam. Orang tu kerja, cakap kerja 12 jam. Kerja 12 jam, guys. 94. Terima kasih, kak. Kita dah level up, guys. New lesson dan new service. Okay. Abang beli yogurt, bang, eh. 567 740 7234. Terima kasih, bang. Telur, bang, eh. Terima kasih, bang. Terima kasih beli 27 46 11. Terima kasih, kak. RM1 RM3 23 32 22 32 22. Terima kasih. Sekejap, bang. Sekejap, kak. Saya nak tambah barang ni apa ni? Haa. Kotak. Oi, penat, guys. Ni apa ni? Drink coffee. Kotak kosong, guys. Sekejap. Sekejap, akak abang. Akak Islam. Mana bawah sekali tadi? Sunflower minyak, guys. Minyak. Tambah minyak, guys. Okay. Bersepa, guys, kedai. Okay, guys. Penuh tak? Okay, guys. Tengok, guys. Masa dia laju betul. Tinggal berapa dah? RM15. RM15. 16 sen, guys. Terima kasih, kak. Minta maaf lambat. Tengok, guys. Masa dia laju betul. RM16.11. Terima kasih, kak. Air, kak, eh. RM10.71. Memang, kak. Oh, masa dah kuasa habis, kak. Tengok. RM3. 23. 24. 24. 20. 23. Okay, guys. Itu dia, guys. Kita dah berjaya menjual hari ni, guys. Jom kita buang yang dah kosong, guys. Kita buang kat luar, guys. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kena kemas kedai, guys. Nah, dah habis, guys. Jom kita buang, guys. Okay, guys. Dah habis juga. Kita kemas, guys. Video kali ni banyak mengemas, guys. Kosong apa ni ada? Kosong dah, guys. So, target kita hari ni kita nak beli satu lagi rak, guys. Ni pun dah habis, guys. Kita kena buang. Okay, guys. Kedai dah tutup. Dah habis juga, guys.
Ada susu lagi guys. Ha, kita masuk guys. Okay, dah habis. Sekali guys. Mari kita buang. Okay, jom kita ke dalam store guys. Dalam store kita ada barang lagi guys. Ni apa ni? Ha, dah habis guys. Kena buang guys, buang-buang. Buang-buang-buang guys. Ni. Dah habis guys, buang-buang-buang. Mari lagi, mana lagi? Oh, gula guys, gula kita. Okey. Jap. Gula kita dengan buah. Buah ada kosong lagi tak? Mari kita tengok guys, ada tempat kosong lagi tak? Buah apple. Boleh kot buah apple sikit. Masukkan buah apple guys. Mari kita masuk buah apple ceng ceng ceng. Penuh dah. Okay guys, kita simpan beli dalam store. Okay, berapa minit dah guys? 60 minit dah guys. Jom kita beli rak baru guys. Tak cukup tempat nak susun, kita beli rak baru guys. Jom. Bismillah. Unlock the lesson to get more display rak. Rack. Rack. Rack color eh. Okay, kita dah dapat rack color guys. Oh, kita dah boleh lesen, kita dah boleh beli. Tapi mahal guys, nanti dulu. Kita jual dulu barang ni dulu guys. Bagi rak ni dulu. So kita nak rak dulu guys, rak dulu. Rak dulu guys, tambah rak dulu. Kita order rak dulu guys, jom beli. Okay. Okay ni. You cannot purchase a new display rack. Oh, saya lupa. Furniture lepas tu. Kita lupa kan, kita boleh pilih color kat bawah. Boleh jual balik. Ni ha, ni ada single fruit rack. Yang lagi murah guys. Ah, laju sangat kita beli tadi ke? Tak apa, tak apa, tak apa. $150, $120. Ni nampak guys, boleh letak buah banyak-banyak. Single drag. Ah ni kayu guys, 150 je. Kenapalah kita tak baca. Nampak tu dah sampai guys. Saya tak perasan guys. Itulah laju sangat. Tak apalah. Dah sampai, belum dah beli guys. Benda dah sampai guys. Okay guys. Terbaik guys, terbaik. Okay, sekarang kita tengok barang dulu guys. Sebelum kita order dulu apa benda yang patut. Okay. Strawberry yogurt boleh kot. Bismillah. Oh sorry guys, ada terkejut. Strawberry yogurt satu. Telur satu. Apa lagi tadi guys? Ni satu kita beli sampai RM100 je lah guys. Roti guys, roti. Roti kita banyakkan. Air kosong boleh lah satu. Ingat lah. Buah banyak lagi guys. 80 eh. Air jus RM1 10. Boleh lah. Okey, saya beli telur. Oh, telur banyak. Rak ni kosong. Jom guys, tengok kita apa benda dalam ni. Kita susun dulu guys. So video kali ni kita susun dulu barang yang ada kat sini. Kita buang. Thank you.
Alhamdulillah kita dah bertahun maju guys, alhamdulillah. Gula guys, gula. Eh, tak boleh, tak boleh. Okey guys. Okey. Barang kita guys. Bawa, bawa. Bawa barang sampai guys. Okay, kita biarkan dulu barang tu guys. Video sampai di sini juga. Alhamdulillah guys, barang kita dah. Oh, ni cukup puff. Gula kita guys, roti kena. Atas kita roti sekali, insyaAllah roti. Ini macam mana nak buang. Okay. Sekejap guys. Macam mana nak alihkan butir ais ni? Hey. Macam mana? Terdapatkan sikit guys. Butir ais kena rapat guys. Ni sekejap. Okay guys, ini pun sampai barang guys. Macam mana guys? Guys, okay tak guys? Buah ni okey lah tu. Kat sini kita boleh bertambah lagi petik ais ataupun apa-apa saja. Okay guys, video sampai di sini saja. Macam mana? Oh, end it dulu. End it dulu guys. End the day first. Okay guys, video sampai di sini saja insyaAllah. Kita jumpa lagi dalam video akan datang insyaAllah guys. Sebelum tu lupa dan terlambat. Untuk bantu saya guys, kita bukan subscribe, like, comment dan share insyaAllah. Okay, jumpa lagi dalam video akan datang insyaAllah. Bye-bye dan Assalamualaikum guys.